Topa? You don't watch TikTok? Ah, sembang tak ada TikTok. Tengok kau hantar screenshot tu kan, TikTok. Tak ada. Ah, lepas tu kau screenshot tu siapa? Ada ikon TikTok ingat terlampak hari. A bomb has been planted. Aku tak, aku jarang pakai lah TikTok. Itu TikTok apa, apa di launya. Love Tree. Banyak nama dia. Stompa. Boom. Depannya. Tak, belakang. Pindah ni. Beli mana ni? Mission accomplished. Fikir lagi orang tu. Tak ada game set hari. Nampak marah. Turun-turun. Ada lah. You. Ada game set tak ada. Mission accomplished. My bad. Mangatnya. Dia lalu ke dak lalu. CS aku tak yang tekan 5. A bomb has been planted. Aku aku lah. It's just with the best. Ah. Eh ni depan ni ya. B. Okey. Tek. Mission accomplished. Dah mati eh? Mati lah kot tak ada. Aku tengok base tengok. A bomb has been planted. Mid. Belakang ada lah. Eh, wood ada. Mission failed. Fire in the hole.
wood bushing. Mid ada lagi. Tak ada, tak ada. Wood. Wood. Mission accomplished. Lawan dengan tu, respawn. Banyak. Hello everyone. Planted. Kenapa sah? Mission accomplished. Good kill. Rock and load. Mission accomplished. Failed.
mana? Sniper ada shell. Do you feel that? Huh? Mission accomplished. Abal. Sikit dia. Banyak hal. Apa kita try buka? Buka apa? Pasta. Pasta apa? TR. Bukan lah. Ki gul ke ki jeep eh ki apa Saladin eh ki Malaysia eh semangat semangat apa kompi eh semangat kompi dia tournament ha dia tournament online tournament ha semangat sikit. Kenapa? Kan tu 4 star je. Oh. Faham. Kill.
mission failed. Take. Eh, babi. Renek ni buat apa sial? Sampai jalan, siapa dia tembak tu? Di sini. A bomb has been planted. Mak lah budak. Satu kat tunnel. Tunnel. Bodoh. Mana? Last dari sampelin. Ada slope tu. Naik. What the noob? Siap mari. Pada dia look pusing apa swap. A bomb has been planted.
apa dia buat ni. Mission failed. Budak dia tu. Apanya? Drip ke? Akash tu? Tak lah. Kau tahu ke? Tak tahu. Eh. Bodoh siapa dia dah? Mission failed. Dah tengok. Malah bangang. Mati yang saya tengok atas. Eh, Kim, mak, mid tak ada. Semua tak ada. Semua sana. Patik aku ngacap lah. Mission failed. Oops. Rock and load. Come on. Look at him. Two. Oh good. Double kill. Mission kill. What for the kill? Senang. Rock and load. Shuttle. Aku sati. Eh. Ya Allah, tak ada speaker lah. Bangang ke diorang ni? Eh?
Mission failed. Ya boleh lagi sih. Bahaya. Dorang ni buat apa sih? Ada sel ni tu. Di bawah titik kalau betul dia. Si tahu lah, si PVP. Ha? Si PVP lagi ya. Siapa? Has been planted. Dia boleh Yuki nak main million league apa? Mission failed. Biarlah. Marah! Nak marah! Begitu sabar. Kau dapat beli. Bila? Dili login apa? Tak hari? Kau tak login untuk aku? Tek mami. Hei, ada dua kat sini. Double kill. Lagi, tiga. Mata-mata tu kat luar atas tu. Teh. Kau laju si munisi ni. Ni kan dia black lah. Dia black tu lah. Tak. Apa MVP ni? Mana tu? Ha? Kau ambil lah. Aku dah dua kali lah. Kau belum lagi. Dah banyak dah MVP ni. Aini, Aini. Haa, aku pergi Aini. Team victorious. Kami ya, MVP.